udang yang kita dah marinate dengan serbuk kunyit dengan lada hitam. So sekarang ni serbuk lada hitam eh. So sekarang kita nak goreng, minyak dah panas. Tak apa, biasa menyesuk. Kita buat batch by batch sebab udang ni besar. So kita goreng sikit-sikit dulu lah. Buat dua kali. Kita boleh angkat dah. Tak payah nak goreng lama-lama lah. Udang ni cepat masak. Api jangan besar sangatlah. Medium, medium dah cukup okay dah. Okay. Sekejap je nak goreng dia. Ini juga merah dah, boleh terbalikkan. Okay, ini last. Lepas ni kita boleh start tumis. Tapi sebelum kita tumis tu, saya nak kena buat sauce dia dulu. Ini bahan tumis. Nanti bawang. Sepakai sebiji. Ni bawang putih dalam 3-4 ulas sukati. And daun kari. Daun kari dalam 2 tangkai je. Okay, untuk dia punya apa nama ni, sos. Ni serbuk kari, kari daging. Saya rasa tak cukup, saya nak tambah. Tambah serbuk kari sikit lagi dalam 3 sudu lah. 3 sudu besar. Sebab udang tu banyak kan. Kita tambah sos tomato, tak kisahlah apa-apa brand pun, dalam ni dalam satu sudu atau lebih, satu atau kedua sudu besar. Okay, and then ni sos chili pun sama juga. Satu sudu. And then tambah sos tiram. Sos sirah ni kita letak dalam 2 sudu. Buat sos sirah kan sedap masing-masing. Okay. And then last one, kicap chai, kicap soya chai, sikit, tak payah banyak. Lepas tu kita kacau. Tambah sikit air. Sini pekat. Okay. That's it. So, kita boleh start tumis. Okay, ni minyak goreng udang tadi. So, kita pakai balik. So, now kita masukkan
bawang putih, tumis bawang, bawang putih, bawang besar, bawang kari, dan kalau nak pedas boleh masuk cili padi. Okey. Lepas tu kita masukkan sos dia. Dan kita kacau biar dia sampai pecah minyak. Kalau nak macam berkuah boleh tambah air sikit, letak sikit-sikit lah. Saya suka dia kering-kering sikit, macam basah-basah je, tak suka dia berkuah sangat. It's up to you lah. Nak basah, nak berkuah, tambah air. Kalau tak, air sikit je, so biarkan dia dry. Seminit, dua minit macam tu. Dia dah pecah minyak, see, minyak dah naik. So just nak tunggu dia kering, ikut kering mana kuah yang you all nak. Okay, so rasa this one dah okay dah. So now kita masukkan udang and kacau. Rasa dulu. Tak payah garam, tak payah gula. Sebab kicap-kicap tu semua dah ada garam, dah ada gula. Tapi kalau yang mana kuat masin tu, tambahlah garam lagi. Mana yang kuat manis, tambahlah gula. So for me, untuk I ni dah okey. Manis dia dah cukup, masin dia pun dah cukup. Tak masin sangat kan, nak tambah air lah pula. Okay, I think it's ready. Tutup api. Okay, ini dah siap. Ini udang masak kampiong. Very easy to make. Jangan cuba.